Assalamualaikum. Nama saya Nur Afifah binti Azman dan nombor matrik saya B0818-10205. Saya akan menerangkan tentang pengenalan untuk projek ini. Sebab pertubuhan dana bagi Ma'had Tahfiz Abu Bakar ini diwujudkan bertujuan menyediakan bantuan dana kepada anak-anak tahfiz memperoleh pengajian yang sempurna mengikut kepada tinjauan yang dilakukan sebanyak lebih kurang hanya 30% pelajar Ma'had Tahfiz Abu Bakar yang mampu membayar yuran, dan ini menyebabkan kekangan kewangan kepada kebanyakan pusat tahfiz untuk menyediakan pelbagai fasiliti kepada para pelajarnya. Kelemahan dalam pencapaian hafazan pelajar juga dikenal pasti berpunca daripada kekurangan dalam strategi gaya pembelajaran tahfiz, iaitu pelajar tidak mempunyai strategi, kaedah dan motivasi dalam pembelajaran tahfiz. Justru itu, selaku pelajar tahun 4 dalam pengajian ijazah sarjana model teknologi kejuruteraan elektrik kuasa industri, kami telah bersetuju untuk menubuhkan satu program Love Infak Kasih bagi mengadakan pengumpulan dana bagi meringankan beban pemilik tahfiz untuk menyediakan persiapan dan keperluan anak-anak tahfiz. Selain itu, dana ini juga bertujuan membantu penambahan input seperti pengajian awam dalam pelbagai bidang bagi membuka peluang dan pendedahan kepada pelajar tahfiz. Tambahan pula, program ini di atas usaha sama pelajar UTEM serta serantau Muslim bagi menjayakan program ini. Terima kasih kepada rakan saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Syed Ashraf bin Sa'wi. Nombor matrik saya ialah B0818-10090. Seterusnya, penyataan masalah. Kekurangan kemudahan yang lengkap bagi pelajar tahfiz untuk memperoleh pengajian yang sempurna. Dalam hal ini, lebih kurang hanya 30% pelajar tahfiz yang hanya mampu membayar yuran, dan ini menyebabkan kekangan kewangan kepada pusat tahfiz untuk menyediakan pelbagai fasiliti kepada para pelajar. Seterusnya, penyataan masalah kedua ialah kelemahan dalam pencapaian pelajar juga dikenal pasti berpunca daripada kekurangan dalam strategi gaya pembelajaran tahfiz, iaitu pelajar tidak mempunyai strategi, kaedah dan motivasi dalam pelajar tahfiz itu sendiri di tahap yang rendah. Sekian daripada saya. Terima kasih. Terima kasih kepada kawan saya. Nama saya Muhammad Zidin Muhammad Zain. Saya akan membentangkan bahagian cadangan idea inovasi sosial. Baik, yang pertama, pelibatan. Pelibatan ini terdiri oleh 6 pelajar tahun 4 BI sebagai penganjur. Tugas penganjur ialah untuk bekerjasama dengan pihak NGO yang terlibat bagi mengundangkan program untuk institusi tahfiz serta menyuntik semangat para pendidik untuk lebih keberkesanan dalam pengajaran. Yang kedua ialah menyediakan seminar atau bengkel kepada pelajar tahfiz. Yang ketiga ialah menjadi pendidik serta menjadi fasilitator untuk pelajar-pelajar tahfiz dari segi bengkel-bengkel yang berkesan untuk para tahfiz. Akhir sekali, sebagai menganjur, kami harus mencari undana untuk menjaga program yang diadakan. Untuk pelibatan kedua adalah Jabatan Agama Islam Melaka, JAIM. Okey, Jabatan Agama Islam Melaka akan memberi bantuan one-off kepada pendidik tahfiz bagi meningkatkan semangat serta mutu pengajaran kepada pelajar-pelajar tahfiz. Yang kedua, Jabatan akan memberi bantuan baik pulih institusi untuk keselesaan para tahfiz serta bantuan moral kepada pelajar tahfiz. Seterusnya, pelibatan ketiga iaitu Majlis Persatuan Pelajar UTEM. Majlis ini membantu untuk merekrut seberapa banyak pelajar yang berminat dalam program serta memberi sumbangan tenaga untuk program bengkel yang bakal diadakan. Yang kedua ialah melibatkan diri dalam program baik oleh institusi tahfiz yang disediakan. Baik, untuk pelibatan yang keempat ialah Persatuan Alumni Pemimpin Mahasiswa Aspirasi Malaysia, Aspirasi. Mereka akan memberi bantuan kemudahan seperti buku-buku ilmiah serta naskah-naskah ilmiah. Selepas ini, mereka akan memberi beberapa seminar serta ceramah kepada para tahfiz untuk meningkatkan motivasi dalam pelajar tahfiz. Seterusnya ialah bahagian organisasi. Organisasi ini terdiri daripada 6 orang
pelajar. Yang pertama, Nur Alia binti Abdul Zulkifli selaku pengerusi program diikuti oleh Syed Ashraf bin Syed Alwi sebagai penyelaras program. Seterusnya, presiden program iaitu Muhammad Hafizul Adin bin Lamrik, Muhammad Izzuddin bin Muhammad Zain sebagai setiausaha program diikuti oleh Umar Luqman bin Burhan selaku penolong setiausaha, serta bendahari iaitu Nur Afifah binti Azman. Assalamualaikum. Jadi saya akan menerangkan tentang kelestarian. Kelestarian bermaksud mengekalkan kewujudan suatu dalam industri untuk menjayakan dan memastikan program ini berterusan dalam jangka masa yang panjang. Kami telah berbincang dan bersetuju untuk menubuhkan sebuah laman web untuk program ini. Laman web tersebut adalah Love Infak Kasih, berperanan sebagai medium untuk mempromosikan kempen kami. Ini agar memudahkan masyarakat untuk memberi sumbangan secara dalam talian. Laman web ini berpotensi tinggi untuk berada pada jangka masa panjang jika dibandingkan dengan kempen yang dilakukan menggunakan risalah yang diedarkan kepada masyarakat ramai. Dengan adanya penggunaan laman web ini, kempen dapat dijalankan berterusan kerana ianya lebih mudah untuk diakses oleh masyarakat kerana pada zaman ini lebih mudah untuk berinteraksi menggunakan alam maya. Okey, di samping itu, laman web ini juga boleh membenarkan masyarakat untuk memberi pendapat dan penambahbaikan di ruangan komen bagi kami meningkatkan lagi kekurangan yang mungkin berlaku. Seterusnya, saya akan menerangkan mengenai kreativiti. Okey, untuk kreativiti ini, dari aspek kehidupan, program ini secara tidak langsung mampu memberi keberkesanan dalam keharmonian diri sendiri terhadap masyarakat tahfiz yang memerlukan bantuan. Program ini juga mampu memberi kelebihan kepada pelajar-pelajar tahfiz dalam segi pembelajaran. Aspek seterusnya ialah aspek keuntungan. Untuk program ini secara tidak langsung mampu membuka peluang kepada para pelajar tahfiz di atas bengkel-bengkel serta ceramah daripada pihak aspirasi. Program ini mampu melibatkan para tahfiz untuk berjaya menghadapi pelbagai dugaan kerana telah disiapkan oleh beberapa input dari program ini. Okay, untuk aspek yang terakhir adalah aspek jati diri. Program ini mampu untuk mengajar para pelajar untuk meningkatkan jati diri sendiri serta dapat mengenal pasti permasalahan yang terdapat di institusi tahfiz di Melaka maupun seluruh Malaysia. Program ini mampu meningkat mutu diri serta peroleh rasa berdikari dalam diri sendiri. Assalamualaikum, saya Nur Alia binti Zulkifli, nombor matrik B08181-0470. So, saya akan menerangkan bahagian infak ID inovasi sosial bagi program Love Infak Kasih dalam keprihatinan anak tahfiz khususnya di Melaka, isu mental dan fizikal, kemudahan rekreasi dan pendidikan bagi setiap anak tahfiz mendapat perhatian sepenuhnya. Selain itu, melalui perkongsian dengan organisasi yang sesuai dan pihak sosial tempatan, pendidikan dan juga latihan teknikal dibentuk di pusat tahfiz fokus di Mahad Tahfiz Abu Bakar Al-Qurum Melaka. Pelbagai program bantuan, latihan kemahiran dan juga khidmat nasihat akan ditawarkan dengan matlamat memperkasa dan mengoptimumkan penyertaan kumpulan sasar dalam aktiviti ekonomi dan sosial. Seterusnya, pendidikan merupakan aspek kritikal dalam mengubah nasib anak-anak tahfiz. Pelbagai program bantuan pendidikan atau bengkel-bengkel dari pelbagai bidang telah dilaksanakan. Sebanyak 30% anak-anak tahfiz mampu mengaplikasikan pengetahuan hasil dari bengkel yang telah diadakan dalam jangka masa pendek iaitu selama 1 hingga 2 tahun. Beberapa langkah juga telah dilakukan untuk meningkatkan prestasi institusi tahfiz. Seterusnya, jangka masa sederhana pula bagi 3 hingga 5 tahun, sebanyak 50% anak-anak tahfiz mampu membiayai keperluan harian yang dihasilkan dari usaha mereka. Serentak dengan itu, struktur organisasi yang sistematik perlu diwujudkan bagi mencapai matlamat memperkasakan takbir urus institusi tahfiz setanding dengan institusi pendidikan lain. Bagi memastikan institusi tahfiz yang dibentuk mencapai objektif dan sasaran, kajian yang teliti dan jelas perlu dilakukan bagi menentukan apa yang perlu diubah dan apa yang perlu dikekalkan. Impak seterusnya pula adalah selama 6 hingga 10 tahun iaitu sebanyak 80% anak-anak tahfiz dan alumni mampu berganding bahu meneruskan program sedia ada. Diharap projek ini dapat meningkatkan kesedaran masyarakat dan memberi bantuan kepada anak-anak tahfiz yang kurang berkemampuan serta memberi harapan positif kepada mereka. Adalah tidak berdaya maju untuk bergantung secara eksklusif pada sokongan kerajaan, sebaliknya seluruh umat Islam di negara ini digesa membantu menyelamatkan ratusan pusat tahfiz dan terjejas dan kehilangan sumber pendayaan.
Okey, untuk penutup, secara keseluruhan program Alif Infak Kasih ini mempunyai tiga fasa yang berbeza yang merangkumi setiap tujuan yang mampu meringankan beban anak-anak tahfiz pada masa akan datang. Dalam program Alif Infak Kasih ini, ianya mampu membina perhubungan antara mahasiswa dan mahasiswi serta masyarakat luar. Selain itu, program ini dapat mengubah sifat bekerjasama dan kepimpinan dalam kalangan ahli dan melahirkan mahasiswa prihatin tentang masyarakat yang memerlukan. Akhir sekali, penerapan nilai-nilai kemasyarakatan serta peribadi mulia yang sentiasa dijadikan contoh dan tauladan masyarakat luar dan sekaligus mewujudkan aringan komunikasi mahasiswa dan mahasiswi dengan masyarakat luar dan perpaduan masyarakat dan negara. Daripada program ini, data-data anak tahfiz akan mendapat kelengkapan dan kemudahan pembelajaran serta keperluan yang mampu menjadikan anak-anak tahfiz berjaya dunia dan akhirat.